vítam na tady kolis Nation Race. Sila dalam 608 lima 2003 sekarang dan memenangi hadiah menarik yang menanti anda. Hadiah utama tunai cakra video sumbangan TV 3 serta wang tunai 100 ringgit Malaysia untuk dua pemenang setiap minggu sumbangan Aki Teknologi. Jangan ketinggalan, jangan tunggu lagi dalam sekarang 608 lima 2003 tadi kolis Nation Race.